Allah, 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 Allah. Kenapa nak pergi Afrika? Kan Malaysia dekat ada Thailand, ada dekat Kemboja, ada, ada. Tapi itu kan ada orang dah buat. Bukankah Thailand, Kemboja, Vietnam, ramai orang Malaysia pun dah pergi? Tahu tak masalah kita? Masalah kita, kita suka pergi tempat yang orang dah pergi, lepas tu kita claim kita buat. Saya tak nak. Orang yang dah buat, Filipina, dia buatlah. Kita support, jangan pergi tempat yang sama. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, setuju kalau saya kata, jarang kita dengar pendakwa kita pergi ke Afrika. Bukan sebab sebab tuan-tuan dan puan-puan sakit pinggang. Oh, sakit pinggang. Pergi ke Dubai, dari Dubai direct flight lagi sampai ke sana, jalan gede. Ingat best. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak best, pergilah Eropah sambil pergi Paris, London. Baru best. Ini dekat situ, apa yang best tak? Tahun lepas kami pergi Tanzania, berapa penat tuan-tuan dan puan-puan, penat. Sampai rambut tu bila nak sikat, keras. Sebab apa? Banyak debu. Keras. Keras. Bila kita sekat. Itu gel super hard lah. Lepas tu bila, ya Allah, bila sempu je, tengok habuk-habuk tu semua jatuh. Boleh bayangkan tak? Kalau nak enjoy, itu bukan tempat enjoy.